Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dalam catatan di laman Facebook turut merafak sembah ucapan tahniah kepada Sultan Ibrahim. Beliau dengan penuh sembah takzim bersama keluarga mendoakan pemerintahan baginda bersemayam di tahta kebesaran dengan penuh kedaulatan dilanjutkan usia dan sentiasa diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Ucapan sama turut disampaikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadhilah Yusof. Beliau dan seluruh rakyat turut mendoakan agar Sultan Ibrahim sentiasa dilimpahi keberkatan.